Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah berkenan merasmikan Pusat Kesihatan dan Rehabilitasi WQ Park di Kuantan, Pahang. Turut mengiringi baginda, Raja Permaisuri Agong Tunku Azizah Aminah Maimunah Iskandariah. Seri Paduka dalam titah baginda menzahirkan penghargaan atas pembukaan cawangan pertama di Pahang dan kelima di dalam negara. Bahawa WQ Park ialah penyediaan perkhidmatan pemulihan terkemuka di Malaysia. Dan WQ Park ini adalah satu aset amat berharga kepada kita rakyat Malaysia dan rakyat Pahang, insyaAllah. Saya yakin WQ Park akan terus melakukan perubahan dalam kehidupan rakyat Malaysia yang memerlukan rawatan pemulihan dan rehabilitasi. Kebangkatan tiba baginda pada pukul 11 pagi disambut Menteri Besar Pahang, Datuk Seri Wan Rosdi Wan Ismail. Baginda berdua meluangkan masa melawat, beberapa kemudahan disediakan selain menyantuni pesakit yang sedang menerima rawatan.